Pusat Pemindahan Sementara PPS yang beroperasi di Dewan Serbaguna Kampung Kelah Baru, Sungkai di daerah Batang Padang ditutup pada pukul 10 pagi tadi. Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Batang Padang, Ahmad Radwadin Ahmad Syokori berkata, kesemua 6 penduduk terjejas daripada sebuah keluarga dibenarkan pulang setelah banjir surut. PPS yang dibuka sejak 12 tengah malam tadi menetapkan 6 individu daripada satu keluarga. Dalam pada itu, Met Malaysia memaklumkan kebanyakan daerah antaranya Larut, Matang dan Selama, Kerian, Perak Tengah, Hilir Perak, Kinta dan Batang Padang diramal hujan pada sebelah petang dan malam ini. Tidak wujud tawaran promosi pas perjalanan tanpa had pas mutiara seperti disebarkan di media sosial baru-baru ini. Perkara mengenainya dinyatakan Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Pass Muhammad Yazurin Sajil. Menerusi kenyataan dimaklumkan, iklan menerusi satu akaun Facebook menawarkan harga RM14 selama 6 bulan untuk semua jenis mod pengangkutan tidak sah dan bukan inisiatif pihak Rapid Penang. Susulan itu, laporan polis telah dibuat Rapid Bus bagi membolehkan tindakan lanjut diambil terhadap penyebaran iklan palsu itu. Orang awam dinasihat berhati-hati dan tidak terpedaya dengan maklumat iklan atau tawaran yang tidak rasmi. Majlis Agama Islam Pulau Pinang, MAIB, sedia memperkasakan lagi program pengimarahan masjid dan surau di negeri itu. Ini termasuk menggalakkan serta menyokong gerakan usaha membawa golongan muda untuk terlibat dengan aktiviti masyarakat. Yang dipertuanya, Datuk Dr. Muhammad Abdul Hamid berkata dalam usaha mengimarahkan masjid dan surau tersebut, sistem maklumat bersepadu sedang dibangunkan MAIB untuk tujuan berkenaan. Ke program Tafaqquh Takmir ini diadakan bagi mempertingkatkan profesionalisme pentadbiran dan juga pengurusan masjid. Kita di Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang memperuntukkan sejumlah 802,000 setahun bagi mengimarahkan program-program kepada guru-guru takmir di seluruh negeri Pulau Pinang dengan peruntukan daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM sebanyak 1.7 juta setahun. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program Tafawuk Perdana Takmir Peringkat Pulau Pinang di Dewan Besar Masjid Al-Mujahirin Seberang Jaya. Pameran sunyi yang kini berlangsung di Hospital Lama Kuah Langkawi memberi pengalaman berbeza kepada pengunjung. Berlangsung sehingga 24 November ini, pengunjung berpeluang meneroka perspektif sunyi menerusi seni visual, sekaligus mengangkat Pulau Langkawi sebagai hub seni kontemporari luar dari Kuala Lumpur. Tetapi di Langkawi adalah satu tempat yang lebih organik, yang mana di sini tempat pertemuan seniman muda yang ada lagi sekarang. Semangat-semangat yang ada di sini untuk sama-sama membangunkan dan meneroka peluang-peluang baru dalam seni kontemporari dan juga seni kreatif yang boleh menjana pendapatan dan juga bercambahnya idea-idea baru dalam arena medan seni kontemporari itu sendiri. Dirasmikan Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Roslan Abdul Rahman, pameran menggabungkan 11 artis muda yang memperjuangkan seni kontemporari.